MFL Pak Tesu, Gabriel Perez dan pasukan Sabah, Sadir Ramdhani, Darren Lock mau ketinggalan nazab. Ya sudah pasti kita dapat lihat bagaimana Jasmi tadi membuat sahanan gandingan bersama Kim Liwan. Ya memang jelas kita lihat bagaimana ketinggian fizikal beliau membantu, tetapi tadi jelas dia menolak Ramon Machado untuk memberikan sepakan. Lihat daripada seorang penyerang menekan sehabis boleh segala bola yang berada di hadapan. Mereka perlu berhati-hati dengan kelibat Valduma Agusto dan juga Chadrak Muzungu. Yang ke belakang semula untuk Dominic Tan. Masih lagi Dominic. Fazul sekali lagi cuba menyungkup untuk mendapatkan keputuk bola sebentar tadi. Sedikit sebanyak Rizal Zamri miliki pengalaman dalam bola set. Secara tiba-tiba Gabriel Perez berada di hujung sana nazab untuk membantu bahagian sedang mengawal daripada Valduma Fazul. Fazul Lame dijatuhkan ketika beliau menerima bola itu tadi. Ini Fazul Lame masuk ke dalam kawasan penalti. Gerakan positif daripada Kelantan Darun Naim yang digagalkan oleh Dominic Tan. Dengan permulaan separuh masa kedua, dengan hantaran terus dilakukan ke hadap, Odai Karup memberikan bantuan, dihantar terus ke hadapan kepada Valduma Agusto yang sedang mengejar. Fazrul lencong masuk. Wah, semakin baik tolakan daripada kedua, seperti mereka sedikit kendur. Untuk Odai terus ke hadapan, cuba mengumpan. Kelebihan dari segi mobiliti juga. Memang itulah sepatutnya dilakukan oleh pemain gantian, masuk dan memberikan impak kepada pasukan. Kerana di bahagian Valduma juga kurang berfungsi. Saya sedikit kecewa dengan prestasi beliau setakat ini kerana tidak ada shooting dan yang sekurang-kurang mereka boleh bermain, mereka boleh buat hantaran KDN. Tetapi dan whistle beramat.